Pendatang baru pasukan Cardinal Racing tidak meletakkan sasaran terlalu tinggi pada perlumbaan kejuaraan motosikal Asia ARRC 2019, iaitu mengintai kedudukan 10 terbaik keseluruhan kategori 150cc. Untuk itu, pihak pengurusan telah pun mengikat dua pelumba berpengalaman tempatan, iaitu Muhammad Fitri Ashraf Razali dan Muhammad Rozaiman Mat Said selama semusim bagi memperkuatkan pasukan. Cardinal Racing turut mendapatkan khidmat pelumba dari Indonesia, Cepi Armansyah. Bagi pengarah pasukan Wong Kok Fat, pemilihan Fitri dan Rozaiman amat bertepatan berdasarkan pengalaman yang dimiliki mereka. Pihak pengurusan juga yakin mereka mampu merealisasikan sasaran yang diletakkan. Ini Rozaiman dengan Fitri ni, saya pun pertama tahun ni sign contract lah. Cuma I try ni satu tahun ni tengok result macam mana. Tapi saya rasanya dia dua lady memang boleh lah. Ada semangat jugalah dia. Majlis pengenalan pelumba berlangsung di Dengkil, Selangor. Kesemua pelumba Cardinal Racing bakal menggunakan jentera Y15 ARRC 2019 berlangsung sebanyak 7 pusingan bermula di Sepang 5 dan 6 Mac, diikuti 8 hingga 10 Mac di The Benz Motorsport Park Australia, 25 hingga 28 Mac Chang International Circuit Thailand, 31 Mei hingga 2 Jun di Suzuka International Racing Course Jepun, 9 hingga 11 Ogos Korea International Circuit, 19 hingga 22 September kembali ke Sepang dan diakhiri 29 November hingga 1 Disember di Chang International Circuit Thailand.